Salam sejahtera. Malam ni kita uji bakat baru. Kita jemputkan penyanyi kita ialah Said, tapi nama dia, dia kata nama pemilihan Weroza. Dan Wakya, nama dia Abejo. Sama nama dia pemilihan Mak Lazim. Persilakan naik ke petas. Tapi kita nyotak tahu, tengok pandai terliu, ku bunyi kabar orang tutu. Loh hai, loh hai, loh malu aja tak kompak. Loh aku kali baru Babelah mana mok dia, anak kita nyok lagi. Kamu rasa sakit pala, boleh di hati. Kalau kita wata tahu, kita getulana malu. Kalau kita wata tahu, kita getulana malu. Jadi aku dulu. Tengok pandai
apa ada buat kita uji bakal aku di goge saya uji bakal banyak suka waya aku tak ingat kata gua no dah. Hei. Dah beri apa ya? Dah lah buat kita ni nyanyi belakang dah. Tiga orang selagu ni tanya puluh sen. Biar sok cakap lah, biar mau cakap lah. Lalu tanya lah eh. Hei, kita nak tanya sikit encik. Tanya gapa abis tiga orang ni? Bila putus kita nyanyi macam ni? Abis tiga orang? Oh, nak dengar keputusan. Macam boleh kita nak dengar berlaku lah buat kita ni. Kita tak ada pecah tiga ni. Boleh hejah tak apa, cik. Dah hejah ke mana? Tak lah, we buat kita tiga ni. Mitok lah kalau boleh hejah ke. We tenuk nombor tiga lah. Dah buat apa gitu? Orang nak nombor satu berlaku, dia nak nombor tiga. Nombor satu... Engkau tunjuk dah ada iklan boleh kereta kat pokok kita tak ada lesen belakang. Jadi nombor dua ni boleh motor sikar. Jadi engkau kita tiga orang motor ni tak nak gendu tiga, gendu dua ya. Lepas tu? Ejah juga lah tu. Dah sebaik nak nombor tiga. Oh, kita nak nombor tiga? Nombor tiga, engkau dia rakyat dah kaya boleh makan. Kita nak makan buat kita ni. Jadi tak say nombor satu? Tak say nombor satu. Gapa nombor satu kita nak nombor tiga boleh makan, makcik? Tentulah! Orang!